Untuk lebih banyak video, jangan lupa korang pergi ke PD channel di YouTube dan jangan lupa subscribe. Hai guys, selamat berkuarantin. So hari ni aku nak sharekan kepada korang satu resipi yang korang boleh buat bersama dengan keluarga di rumah, iaitu pulut mangga. So jom aku tunjukkan dekat korang. So mula-mula apa yang kita perlukan adalah pulut. Pulut kita ni perlulah kita kukus bersama dengan santan. So korang letakkan sikit garam dan juga santan. Kemudian korang kukus selama lebih kurang 30 minit. If korang tak suka terlalu berlemak korang punya pulut, korang tak perlu letak santan. Korang just basahkan dia sikit dengan air. Kemudian korang kukus seperti biasa. Tapi kena letak garam lah. Sementara korang membiarkan pulut tadi tu masak, kita sediakan dia punya kuah ataupun santan tu. So apa yang korang perlukan adalah half of santan kara, dan korang perlukan 1 cawan air, gula dan juga sedikit garam. Okey, korang jangan lupa juga masukkan daun pandan untuk memberikan wangi sedikit pada santan kita tu nanti. Okey, selepas korang campur semua, apa yang korang perlu buat adalah korang masak dengan api yang perlahan di atas pan dan make sure jangan terlalu kuat api kita. Untuk menjadikan kuah itu sedikit likat, apa yang korang perlukan adalah masukkan corn flour sedikit demi sedikit. Ikutlah korang punya kelikatan yang korang nak. Okey, setelah korang punya kuah tu pun dah likat, korang boleh masukkan ke dalam bekas dan hidangkan. Potong korang punya mangga dan hidang bersama dengan pulut. Dan jadilah pulut mangga. Okey, selamat mencuba. Untuk resepi makanan yang lebih menarik dan menggiurkan, bolehlah like and subscribe PD channel.